Okey, masih lagi bersama saya Herlina Pahlavi dan hari ini kita nak kongsikan kepada anda tentang Atika Suhaimi yang sedang menjalani proses kuarantin di Singapura sejak 14 April lalu. Okey, jom kita berlintas langsung menerusi Skype bersama dengan Atika Suhaimi. Hello, hi Atika, good morning. Hi, morning, morning. Morning. Okey, sihat tak tu? Macam mana keadaan setelah dikuarantinkan sejak 14 hari bulan tu? Okay, so hari ini adalah hari sekelas day. Besok dah berkeluar memang rasa macam kurang-kurang dalam prison cell lah sekarang ni. Memang tak boleh ada kontak langsung dengan orang luar. So memang hari-hari ada rutin sendiri lah untuk find the purpose in life. Okay, dan katanya Atika dapat VIP treatment. Mungkin nak kongsikan kepada semua peminat tu tentang VIP treatment tu. Katanya di lalu daripada airport tu ada escort. Ceritakan. So Atika daripada Malaysia lah sebab tengah jalan-jalan di pelanggaran dengan Risa yang telah stop halfway gara-gara PKP. And then Kuala Embassy sebab rasanya lebih elok Atika balik lah kot sebelum benar-benar jadi lebih teruk apa-apa semua kan. So Kuala Embassy cakap, okay, you boleh datang balik Singapura tapi you kena quarantine bila sampai. So bila Atika sampai-sampai Singapura je, land je, keluar flight je, terus ada orang escort. So macam pelik lah. Atika fikir, mungkin lepas cop passport baru orang akan hantar Atika pergi hotel ke apa. Rupanya tak. Even before that, dry escort you. Lepas tu, you cop passport apa semua. Jangan sampai, masuk bas. And you tak boleh nak pilih tau hotel mana apa semua untuk quarantine. So macam ikut nasib lah. Macam alhamdulillah kita dapat hotel yang agak bagus lah. Four-star hotel untuk enjoy my quarantine stay. Dan kabarnya bagi orang kata menghilangkan bosan, bagi mengekalkan orang kata kesihatan mental itu, Atika kata Atika ada quarantine, ada rutin yang perlu diikut. Kongsikanlah sikit, katanya ada bubble bath. Okey, sebenarnya bila kita dalam quarantine ni kita tak contact dengan orang, memang rasa macam dalam suasana yang apa yang kita tak tahu apa-apalah. Kita semua tengok online apa semua. Dan sometimes kita tengok online kita jadi lebih-lebih stress sebab macam-macam berita pasal COVID ni, you know, fake news lah apa semua. So lebih stress. So bagi Atika kan untuk pass by this quarantine, in order to check on your mental awareness, banyak je talian untuk you call untuk, you know, luahkan perasaan. Ataupun tak payah nak call talian tu. You just call you punya keluarga, kawan-kawan terdekat. Also for me, macam ramai orang cakap, oh mungkin dalam quarantine you tak payah buat apa-apa, you just tidur je the whole day. But untuk diri Atika sendiri, Atika perlukan rutin untuk rasa, okay, I'm still important in this life, I still have a purpose. Bangun pagi, okay, call mak, you know, lepas tu ada rutin lah, pukul 4, workout, lepas tu pukul 5, bubble bath, benar-benar macam tu lah. You kena ada rutin and you ikut je rutin you tiap-tiap hari, insyaAllah okay lah. Sampai tak terasa pun, ni dah rasanya dah hari second last day, alhamdulillah tak terasa. Memang okay lah for me. So that's how you know keep your mental health in check. Kalau macam tu okay, sambunglah quarantine lagi 2 minggu okay. Tidak. Okay, perkara pertama yang nak buat lepas quarantine, which is besok kan, nak keluar tu nak buat apa? At least macam tarik nafas tengok pokok ke macam mana? Tak sabar rasanya tahu. Okay, first of all, kalau balik je, memang Atika just nak, you know, enjoy the udara kat luar. Memanglah kita tak boleh nak buat apa-apa pun. Kita kena terus balik. But the first thing I want to do is I just want to hug my mom, hug my cats, sayang my kucing, apa semua, you know. Because memang rasanya jauh sangat daripada dekat Malaysia, kita shooting, then tiba-tiba stuck dekat Malaysia, tak boleh balik. Then akhirnya alhamdulillah dapat balik semua. So I just want to appreciate this moment lah. Macam betul-betul nak appreciate my family yang ada dekat Singapura ni semua. Sebab yang Atika dapat tahu, orang Malaysia sendiri tak dapat nak balik kampung, jumpa mak ayah semua. Tapi Atika rasa sangat-sangat bersyukur sebab diberi peluang untuk balik berjumpa dengan my parents. And I just nak pulut mereka kuat-kuat.
Alhamdulillah, adalah raya seorang-seorang kat KL. Okey. Alright, bercakap tentang Ramadan ini. Atika sebagai cheese loving vegan. Soal makan dalam tempoh Ramadan ni senang ke susah? Sebab mungkin sebelum ini, waktu biasa mungkin makanan dihantar 3 kali sehari. Waktu Ramadan ni pula makanan macam mana? Adakah ikut dietary Atika ke? Boleh request ke? Nak makan apa ke? Macam mana? Okey, sampai-sampai aja dekat SHM facility ni dekat Singapore, memang you tak boleh nak order delivery food apa semualah. Tapi there's a way. If let's say kalau you betul-betul mengidam nak makan sesuatu, you boleh je call your family member untuk hantar. Cuma family member je yang boleh hantar barang dekat you in terms of food ke apa-apa, shampoo ke apa. And then for me macam sampai-sampai dia orang kasi diet you boleh diet preference lah. You boleh pilih diet apa yang you nak. Macam Atika sendiri vegetarian lah. Sebab yelah dekat Singapore ni kan berbilang kaum. So you nak halal, everything adalah. So for me, I pilih vegetarian. And ada juga yang gluten free, everything. So alhamdulillah, this hotel is very good lah. Dia memang jaga siapa-siapa yang kena quarantine dekat sini. It's just that bila dah sampai part makanan tu, memang diorang just letak dekat luar pintu. Memang diorang tak boleh ada contact langsung. Macam sebiji macam prison, tahu tak? But so far alhamdulillah lah, macam bila diorang tengok macam nama Atika kan nama Islam. So diorang call lah, call the call bilik. Eh, you know 24 hari bulan ni dah start puasa tau. You puasa ke? Yeah, I puasa. Diorang ada that, you know, walaupun yang petugas tu bukan orang Islam, tapi they are still very very diorang tahulah, oh ni nama Melayu ni, ni Melayu confirm Islam lah macam tu. So diorang call, so how you want to send gini-gini. So Atika cuma minta dinner lah, which is their dinner time dekat sini pukul 6. So kalau buka dekat Singapore 7.09 lah macam tu. So yeah, diorang just hantar according to the dinner time lah. Sahur Atika tak sangat, just kurma dengan apa air sahaja. Yeah. Okay, alright. So apa perkembangan terkini dalam industri hiburan? Katanya tadi penggambaran terpaksa ditangguhkan, diberhentikan sebab COVID-19 ni. So apa? Cerita sikit tentang tu. Okay, actually memang susah lah kan bila COVID-19 ni hit us. Sebab mula-mula bagi Atika tahun ni sangat-sangat tahun yang boleh dikatakan meriah lah. Alhamdulillah, macam-macam offer Atika dapat. Oh, lepas dengan cerita Risa, ada ni, ada tu, ada ni. Macam-macam ada travelog ini. And then bila COVID ni sampai, tiba-tiba semua jadi jam tau. Kita tengah shoot dengan cerita Risa ni, kita dah excited sangat nak tahu you know, akhir cerita ni macam mana. And then it's so sad bila kena PKP ni, oh kita harus berhenti pengabaran, kita tak boleh teruskan. So insyaAllah lepas PKP ni kita akan shoot, you know, habis je PKP terus shoot. And insyaAllah boleh keluarkan balik lah dekat Astro untuk you know, tayangkan semualah. Sebabnya tak adalah, kalau job bertindan-tindan tu macam mana pula? Kalau job yang you dah secure untuk bulan 6 tapi terpaksa continue drama yang tertangguh bulan 3 tu, macam mana tu nanti? Memang tak boleh nak buat apa-apalah sebab buat masa sekarang pun yang job-job kemudian ni diorang pun tak tahu apa nak cakap sebab sekarang ni semua ni ditangguh. So memang tak boleh buat apa-apa, memang kena continue shooting apa yang ada sekarang ni. Dan lepas tu insyaAllah rezeki di tangan Tuhan, kita tak tahu. InsyaAllah ada lagi lah kot, dan insyaAllah virus ni akan just doakan lah virus ni hilang macam tu je. Okey, mungkin sedikit lah. Okey, mungkin last question dan mungkin sedikit perkongsian ataupun pesanan Atika kepada semua peminat dan semua rakyat Malaysia, rakyat Singapura sempena dengan ketibaan bulan Ramadan dan mungkin hari raya nanti. Okey, kepada semua, Atika harap sangat korang ikut peraturan yang ditetapkan dekat negara masing-masing. Macam Singapura ikutlah peraturan kita macam mana gini-gini. And harap semua bersabar. Okay, insyaAllah bila semua dah pulih, boleh balik kepada keluarga masing-masing, you know. Just stay safe kalau kena pergi supermarket, you know, just really pakai hand sanitizer lah, apalah. Mandilah lepas keluar, harus mandi. And then meet your family members, stay safe. And selamat berpuasa dan selamat menyambut Hari Raya. Alhamdulillah tahun ni kita dapat menyambut dengan sederhana sekali lah. Which is the main purpose of Ramadan and Hari Raya. Okay, terima kasih Atika. Stay safe, stay sane, and mungkin kita boleh jumpa hari raya nanti. InsyaAllah, amin. Alright, bye. Thank you.
Okey, itu sahaja yang dapat kita kongsikan perkembangan terkini antara Atika Suhaimi yang sedang menjalani kuarantin. Esok dia dah boleh keluar. Alright, kita akan banyak lagi kita nak cerita lepas ini, tapi buat masa ini kita nak berehat seketika. Kembali selepas ini.